Zulkifli Anwar adakan pertemuan ringkas dengan Trump sebelum ke Tokyo. Trump sifatkan Malaysia sebagai negara yang hebat, sangat bertenaga. Trump melawat Malaysia, peluang ekspor terbuka. Pas kecam sambutan mewah Trump di Malaysia. Ashraf sindir bersatu, tegas AMNO tidak larang ahli. Dan Dewan Rakyat riuh isu kerusi Wan Saiful. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada Isnin mengadakan pertemuan ringkas dengan Donald Trump sebelum Presiden Amerika Syarikat AS itu berlepas ke Tokyo, Jepun. Datuk Seri Anwar berkata pertemuan itu memberi peluang untuk meneliti semula hasil perbincangan dua hala Malaysia AS yang diadakan sebelum ini termasuk kerjasama strategik dalam bidang perdagangan, teknologi dan keselamatan serantau. Beliau turut menyampaikan penghargaan kepada Presiden Trump atas peranannya yang penting dalam perjanjian damai KL, KL Accord dan Plan Damai Gaza yang kedua-duanya memberi sinar harapan bagi mencapai keamanan yang adil dan berkekalan. Trump yang tiba di Kuala Lumpur semalam untuk menghadiri sidang kemuncak ASEAN AS ke-13 bersempena dengan sidang kemuncak ASEAN ke-47 dan sidang kemuncak berkaitan turut mengadakan beberapa mesyuarat bilateral dengan pemimpin serantau. Presiden AS itu juga menyaksikan majlis menandatangani perjanjian damai antara Thailand dan Kemboja bertujuan menyelesaikan pertikaian sempadan yang berlarutan selama beberapa dekad. Sidang kemuncak anjuran Malaysia bertemakan keterangkuman dan kemampanan itu menumpukan kepada usaha memperkukuh integrasi serantau memperdalam kerjasama ekonomi serta menangani cabaran global termasuk isu keamanan dan keselamatan di rantau Asia Pasifik. Dalam perkembangan sama, Trump menyifatkan Malaysia sebagai negara yang hebat, sangat bertenaga selepas menamatkan lawatan dua hari di Kuala Lumpur. Dalam catatan Truth Social beliau pada Isnin, semasa berlepas ke Jepun, Trump berkata, AS telah menandatangani perjanjian perdagangan dan nadir bumi penting dengan Malaysia, hancur persidangan berkenaan. Selain itu katanya, yang paling penting adalah beliau turut menyaksikan pemeteraian perjanjian damai antara Thailand dan Kemboja pada Ahad. Trump tiba di Malaysia sekitar 10 pagi semalam untuk menghadiri sidang kemuncak berkenaan dan berlepas pada 10.06 pagi hari ini sekaligus menamatkan lawatan rasmi pertamanya ke Malaysia dan penyertaan pertamanya dalam sidang kemuncak pemimpin ASEAN sejak menaiki jawatan Presiden buat kali kedua pada Januari lepas. Dalam jadual padatnya semalam, Trump juga mengadakan pertemuan dua hala dengan Datuk Seri Anwar menandatangani Perjanjian Perdagangan Timbal Balas dan Memorandum Persefahaman MOU mengenai mineral penting antara Malaysia dan AS. Pemimpin AS itu juga menghadiri sidang kemuncak ASEAN AS ke-13 semalam. Timbalan Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri Liu Chintong berkata, lawatan Trump ke Malaysia membuka peluang lebih besar kepada syarikat tempatan untuk menembusi pasaran antarabangsa melalui perjanjian perdagangan timbal balas AS Malaysia yang dimeterai baru-baru ini. Kunjungan bersejarah itu memperkukuh hubungan dagang sedia ada antara Malaysia dan Amerika Syarikat yang sebelum ini telah diumumkan di Parlimen. Beliau menjelaskan bahawa perjanjian itu memberi akses lebih baik dan lebih terjamin bagi produk Malaysia ke pasaran Amerika Syarikat sekaligus membuka peluang ekspor yang lebih luas bagi syarikat tempatan. Penjelasan itu diberikan ketika Liu menjawab soalan tambahan daripada RSN Andrea PH Jelutong Mengenai bagaimana perjanjian itu dapat membantu syarikat Malaysia memastikan perdagangan mereka terus dilindungi daripada risiko pasaran global. Menurut Liu, perjanjian itu dijangka memperkukuh kedudukan produk Malaysia di Amerika Syarikat, sekaligus memastikan eksport negara lebih stabil dan terjamin dalam jangka panjang. Tambahnya, akses yang lebih baik ke pasaran AS itu diharap memberi manfaat kepada pelbagai sektor tempatan terutama industri pembuatan dan komoditi dan akan menyokong pertumbuhan ekonomi negara. Setia Usaha Agong PAS Takyuddin Hassan menegur gaya sambutan terhadap Trump yang disifatkan terlalu berlebihan dan mencabar sensitiviti rakyat Palestin serta masyarakat antarabangsa. Ahli Parlimen Kota Baru itu berkata, sambutan penuh protokol dan persembahan budaya yang diberikan semalam seolah-olah mencurah garam ke luka penduduk Gaza yang masih bergelut dengan penderitaan akibat konflik berterusan. Beliau menegaskan tindakan itu memberi isyarat yang kurang tepat terhadap pendirian Malaysia sebagai sebuah negara yang konsisten memperjuangkan keadilan dan kebebasan untuk rakyat Palestin. Haquden turut mengingatkan bahawa peranan Malaysia sebagai pengerusi ASEAN 2025 tidak seharusnya mengetepikan prinsip kemanusiaan dan solidariti terhadap Palestin dalam sebarang urusan diplomatik antarabangsa. Menurutnya, kerajaan perlu menjadikan isu Palestin sebagai agenda utama dalam perbincangan rasmi bersama Amerika Syarikat bagi menunjukkan komitmen Malaysia terhadap perjuangan tersebut. Beliau berharap pendekatan negara dalam hubungan antarabangsa kekal berpaksikan prinsip keadilan sejagat dan tidak tunduk kepada tekanan kuasa besar dunia. Setia Usaha Agong UMNO Ashraf Wajdi Dusuki menegaskan bahawa parti itu tidak pernah menghalang ahlinya daripada berhubung dengan sesiapa termasuk individu yang berbeza ideologi politik atau yang dikenakan tindakan disiplin. Dia berkata perbezaan pandangan politik tidak sepatutnya dijadikan alasan untuk memutuskan silat rahim antara ahli parti mahupun sesama rakyat. Kenyataan Ashraf itu dilihat sebagai sindiran terhadap Bersatu yang sebelum ini melarang ahlinya daripada berurusan dengan individu yang sedang berdepan tindakan disiplin parti. Menurut laporan Bersatu pada Jemaah telah mengingatkan pemimpin dan ahlinya supaya tidak terlibat dalam sebarang penganjuran, perjumpaan atau perbincangan dengan mana-mana pihak yang dikenakan tindakan oleh lembaga disiplin parti. Ashraf menegaskan bahawa AMNO memilih pendekatan lebih terbuka kerana parti itu menekankan nilai perpaduan dan hubungan kemanusiaan melebihi perbezaan politik. Beliau terus menyeru agar semua ahli parti di Malaysia mengamalkan budaya politik matang dan tidak mencarikan perbezaan pendapat sebagai punca perpecahan dalam kalangan masyarakat. Suasana Dewan Rakyat hari ini sedikit kecoh apabila Ko Pui Tiong PH Kota Melaka membangkitkan persoalan mengenai kedudukan Wan Saiful Wan Jad, PN Tasik Glugur yang masih duduk di blok pembangkang walaupun telah dipecat bersatu. Ketika sesi penggulungan Rang Undang-Undang Perbekalan 2026, Lanjawan 2026, Wan Saiful menjelaskan bahawa beliau masih dalam tempoh rayuan selepas keputusan pemecatannya dibuat oleh parti tersebut. Penjelasan itu bagaimanapun mengundang reaksi sinis daripada Pui Tiong yang mempersoalkan sama ada Wan Saiful masih ingin kekal bersama bersatu. Tindakan itu mencetuskan suasana sedikit tegang dalam Dewan sebelum Speaker menenangkan keadaan dan mengingatkan semua ahli Parlimen agar menjaga tata tertib perbahasan. Terdahulu, Lembaga Disiplin Bersatu dilapor memecat Wan Saiful daripada keahlian parti selepas menerima aduan bertulis berhubung dakwaan pelanggaran perlembagaan dan tata kelakuan ahli. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.